Sebab nak habis jalan lain, esok baru pula nak buka tafsir Kabir, payah. So kita mengaji jelas sekali. Jadi apa yang ada menarik untuk kita tengok dalam tafsir lain, kita boleh kongsi. Boleh ke macam tu? Ke tak boleh? Elok ya, sebab ada orang yang kata kami nak habis tu tafsir jalan lain. Habis tafsir jalan lain, baru nanti ustaz bahas kitab lain pula. Jangan sentuh kitab lain. Allahuakbar ya. Jadi insya-Allah kita akan sentuh beberapa pandangan base kepada pembincangan jalan lain. Jadi insya-Allah lah ya, sebab saya pun kebetulan dulu bila mengajar tafsir, saya contohnya dalam tafsir buat saya mengumpulkan tafsirul Fatihah, surah Fatihah itu daripada seluruh pandangan yang saya jumpa daripada ulama-ulama tafsir yang lain. Jadi sebab tu apabila kita bincang walaupun base kepada tafsirul jalan lain, tetapi insya-Allah saya harap semua kita tak jadi masalah kalau kita ambil tafsir-tafsir, tetapi base kepada Mahmud tadi. Boleh ke? Sebab ada orang cepat, saya cepat je macam. Sebab kenapa semua yang saya katakan, sebab tafsirul Jalalain bukan sekadar dia adalah tafsirul birra'i, tetapi metodnya ijmali, ringkas, dia cepat je. Sebab tu kita tengok dia tak tebal mana berbanding dengan tafsir. Dia 30 jilid, kadang-kadang dia bersatu je. Quran besar ni dia bersatu. Maknanya dia tafsir sikit je. Contohnya alif lam mim zalika, dia buat bracket, tafsirnya adalah hadza. Zalika itu bermakna zalika, itu kitab, tetapi dia bracket haza, yakni ini kitab. Jadi dia buat sikit je dia punya penafsiran dia. Tapi kalau kita pergi kat lain, ulama dalam tafsiran, kenapa Allah menggunakan zalika itu, sedangkan kita sedang pegang kitab ini. Kita sedang berkata ini, tetapi zalikal kitab dalam bahasa zalika bermakna itu. Sedangkan kita sedang pegang. Tetapi dalam tafsirul Jalalain, zalika dibuat bracket, tafsirnya adalah hadza. So habis cerita, tak nak bahas dah. Hadza yakni ini kita la raiba fi. Tetapi kita tengok tafsir lain, kenapa Allah gunakan kalimah zalika walaupun dia sebut bahasa sepatutnya hadza. Jadi kita akan bincanglah cara yang macam tu. Kalau setuju tak setuju, zalika, hadza tu maksud la raiba fi hudan lil muttaqin, cepat sikit habis. Masya-Allah ya. Banyaknya kan tafsir 30 juz itu, masya-Allah ya. Ulama yang buat dia pun dua orang ulama, masya-Allah. Seorang tak dan meninggal dunia, sambung oleh ulama yang lain. Ya. Minta semua panjang umur lah ya Allah ya. Jalan lain tu sekali kita je. Okey. Jadi semua yang saya kasihkan, okey. Tadi saya sebutkan bahawa tafsirul Jalalain ditafsirkan secara birra'i dan ijmali. Ijmali itu maknanya dibuat secara ringkas. Dan sebab itulah tafsir ni sangat masyhur dan terkenal bagi kita orang awam. Sebab dia tak terlampau rinci. Sebab setengah yang saya bahas tadi orang dah macam Allah, segala pujian alif lam istighraq jinsi ini tak dibahaskan dalam tafsir Jalalain. Tapi setengah orang kata berat sangat, tak payahlah Ustaz. Bagi tahu jelah segala pujian, okeylah kami happy je. Tetapi tafsir yang lain diperjelaskan, diperdalamkan, ya, okey. Tetapi kadang-kadang bila saya lihat ada impact bila kita baca, insya-Allah kita bincangkan. Tapi kalau kadang-kadang terlalu dalam sampai jadi macam Ustaz ni kat mana Ustaz? Jadi yang tu kita skip lah, insya-Allah. Kita dia base balik pada ijmali. Boleh macam tu? Allah baik semua. Paling tak boleh. Okey. Sebab ada tafsir selain daripada ijmali menggunakan, ini bukan astur okey dah. Cara dibuat penafsiran tadi itu dengan cara ijmali macam ni, macam Ibnu Katsir, ada yang secara tahlili. Tahlili maknanya rinci dan begitu. Itu. Dan menggunakan dan kaedahnya daripada mula sampai habis. Bermula satu surah, dua surah, tiga surah, satu juzuk, dua juzuk, tiga juzuk, satu ayat, diikut turutan dan detail. Ini dibuat turutan tetapi secara ijmal. Kerana kita akan jumpa tafsir banyak bentuk dan ragam caranya. Contohnya kita jumpa tafsir ayat-ayat ya ayyuhalladzina amanu. Kita jumpa satu tafsir. Dia bincang apa saja ayat dalam Quran yang ya ayyuhalladzina
Dia ambil aku je, hak lain dia tak nak bahas. Ya ayuhan nas tak nak bahas. Maka itu disebut sebagai tafsir maudhu'i. Ikut tajuk dia. Saya nak bincang tafsir ya ayyuhallazina amanu. Ada kan? Ada yang membahaskan tafsir ikut maudhu', hukum hakam. Dia ambil Quran yang ada hukum hakam saja, maka dia buat satu tafsir. Contohnya tafsir Al-Sabuni sebagai contoh, yang membahaskan hukum hakam saja. Ya. Guru saya Dr. Jawad Khalaf, dia menulis tafsir an mubahamati ayatil Quran. Dihimpunkan secara maudhu' tafsir yang membahaskan ayat-ayat mubaham, ayat-ayat yang tak berapa jelas dalam Quran. Contohnya sesungguhnya Nabi Yusuf itu dipenjara bid'u sinin. Bid'u, beberapa. So dia bahas hak yang tu. Apa maksud beberapa itu? Cari dalam Quran, cari dalam hadis, cari dalam tu, cari menurut bahasa. Maka rupanya dia pendapat dia contoh contoh tafsir maudhu'i. Beberapa tahun itu maksudnya adalah tahun. Kerana ada beberapa perkataan yang menyatakan bahawa Nabi Yusuf tu dia dipenjara mengikut jumlah disebut perkataan. Dia kena fine dalam penjara, dia kena penjara mengikut jumlah. Apabila dia tafsirkan, dia takwilkan mimpi dia orang. Ingat tak takwil mimpi dia orang? Seorang tu mimpi dia bawa roti atas kepala, burung makan, maka dia kata kamu kena hukum bunuh. Ada seorang mimpi jamu air, maka kamu akan dibebaskan, bahkan kamu akan menjadi pelayan kepada raja. Pada orang itu, maka Nabi Yusuf sebut udhkurni 'inda rabbik. Udhkurni 'inda rabbik. Tolong cerita tentang aku pada raja. Sebab aku ni kena fitnah. Aku kena fitnah ni, masuk dalam penjara ni. Betul kan Nabi Yusuf kena fitnah kan? Maka dia kata tolong kau bagi tahu pada raja tentang aku. Udhkurni 'inda rabbik. Maka ada penafsir ayat mubahamah itu menyatakan bahawa berapa lama dia penjara adalah jumlahnya adalah hamzah, dha, kaf, ra, nun, ya, ain, nun, dal, ra, ba, kaf. 12 tahun. Satu huruf kena tahan setahun dalam penjara. Sebab Nabi Yusuf telah mengadu kepada raja, tetapi tak mengadu kepada raja. Itu contoh dalam bahasa. Kita baca Masya Allah. Sebab Nabi-Nabi dia tak boleh macam tu. Kita memang okey je kan, mengadu ke Allah belum lagi. Masya Allah, dalam WhatsApp, dalam FB, tolonglah saya, bantulah saya. Kalau macam tu tak tahu berapa ratus tahun tak dalam penjara. Semua hidup. Baru satu kes semua hidup dah. Dua kes pula. Ni contoh semua yang saya kata, contoh tafsir maudhu'i yang kita tengok, Masya Allah, dalam dan banyak perbahasan. Contoh yang dulu saya tanya tentang Ismail, apa makna Ismail. Itu diambil daripada tafsir tadi. Dia bahas pula Ismail tu apa makna, Ibrahim tu apa makna, Yusuf apa makna. Dalam tafsir itu secara maudhu' yang mubaham, yang macam kita tak berapa jelas, dijelaskan. Jadi tafsir itu disebut tafsir maudhu'i. Dia cerita tentang benda tak jelas saja. Berapa tahun, beberapa orang, berapa orang. Di negeri itu, apa negeri itu. Jadi menarik juga dalam penafsiran yang dibuat oleh para ulama ya. InsyaAllah. Dan ada tafsir yang menggunakan kaedah muqarin. Dia punya tafsir itunya adalah untuk pairkan ayat-ayat Quran. Ayat Quran ni apa maknanya? Yang semakna, katalah hidayah. Dia akan senaraikan hidayah. Dan lawan dia apa dia? Sesat. Maka tafsir itu disebut sebagai tafsir muqarin. Jadi saya sedang membincangkan kepada kita luasnya ilmu tafsir itu. Ya, koklah kita rasa macam Jalalain itu besar dah. Koklah kan orang anak mengaji Jalalain, masya-Allah, dah. Bihar, lautan ilmu tafsir
yang kita sebut tadi baru tajuk-tajuknya, bukan terjun lagi. Baru cerita tajuk dia je. Yang kalau internet tu baru dia punya apa tu, tak masuk, tak klik lagi. Dia baru senarai kat tepi tu, bila klik Masya Allah dia punya masuk tu banyak. Jadi Masya Allah, begitulah sebab itu ilmu tafsir adalah satu ilmu yang sangat luas perbincangannya, tetapi semuanya adalah tidak lain dan tidak bukan untuk kita semua mengembalikan maksud apa yang Allah nak daripada ayat itu. Sebab dia adalah kalam Allah, kita nak faham dengan mendalam apa yang Allah nak maksudkan dengan kalamnya itu. Itu poin utamanya. Gunalah tafsir apa pun, tetapi jangan lari daripada maksud tersebut. Jangan lari sehingga akhirnya kehendak hawa nafsu manusia. Sebab manusia ni bahaya. Sebab itulah ilmu menjadi susah kemudiannya. Kenapa? Sebab manusia akan gunakan Quran untuk kepentingan dia, supaya orang sokong kita pun menafsir Quran ikut macam yang kita nak. Kan ini berlaku dalam sejak zaman bersamaan dahulu. Maka sebab itu Masya Allah, adakah dia tepat dengan apa yang Allah kata? Itu betul. Sebab manusia ni dalam syair kata apa dia? Manusia ni ada satu kelemahan. Tu memang jugalah, tu memang standard lah tu. Yang lain, saya daripada lupa ni apa dia? Manusia ni dia adalah dalam satu syair dia bagi tahu, walasta tara aiban lidhil wuddi wal ikha wala ba'dana fi idza kunta radiyan. Kita tengok ada dua manusia, dua pandangan. Kenapa ada dua manusia, dua pandangan? Dalam syair kata apa dia? Manusia itu apa saya sebut tadi? Tak sempat. Kakak tadi. Kenapa tak salah? Lasta tara, terima kasih. Lasta tara. Makna lasta tara, engkau tidak akan melihat. Lasta tara. Aiban, satu keaiban. Lidhil wuddi wal ikha, bagi orang yang engkau sayang ataupun saudaramu. Satu keaiban, kalau dia tu orang yang kita sayang atau saudara kita tak nampak keaiban dia. Wala ba'dha ma fi, dan kamu takkan nampak walaupun satu juzuk keaiban apabila kamu redha dengan benda itu. Maknanya aib itu tetap ada, tetapi oleh kerana pada orang yang kita sayang. Sebab tu manusia terbagi pada dua. Bila bercerita tentang sesuatu, kalau dia sayang, lain cara cakap dia. Kalau dia benci, bukan main, Masya Allah. Jadi sebab tu kan bahaya. Dia mencenderungkan manusia untuk menafsirkan Quran supaya ikut kehendak dia. Ini sebab tu yang saya katakan bahawa itu kelemahan manusia. Jadi sebab tu kadang-kadang orang menggunakan Quran untuk supaya orang yang disuka ataupun dibenci, maka ditafsirkan. Maka seluruh penafsiran itu mazmum. Jadi kita minta doa kepada Allah. Sebab tu semua yang saya kasih mohonlah pada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna tinabah. Kita doa sama-sama insya-Allah. Maknanya adalah Allahumma, wahai Tuhan, arina engkau perlihatkan kepada kami. Maknanya kami tak peduli orang yang kami sayang ke orang apa retor, no, kami tak peduli. Tetapi engkau ya Allah perlihatkanlah arinal haqqa, kebenaran sebagai sebuah kebenaran. Warzuq, barulah datang yang kedua, warzuqna tiba'ah, dan rezekikan kami yang kami ikut. Sebab kalau kita tak nampak, kita tak boleh ikut kebenaran. Kalau Allah tak buka pintu untuk melihat kebenaran itu, kita tak akan mampu mengikut kebenaran itu. Dan penghalang tadi itulah manusia ni, dia ada dia punya persepsi dan sudut-sudut pandang dia. Yang bahaya tu. Yang bahaya. Ya. Sebab tu kadang-kadang dua orang yang belajar di universiti yang sama, pandangannya berbeza. Bukan sebab ilmunya, apa yang dia sayang, apa yang dia suka, apa kepentingan dia. Dan itulah benda yang mendominasi pandangan dan pendapat dia. Sebab tu setiap masa kita yang belajar, ya Allah perlihatkanlah aku kebenaran itu kebenaran, ya Allah tolong, ya Allah tolonglah, dan barulah rezekikan aku untuk mengikutinya. Dan perlihatkanlah batil itu batil, dan rezekikanlah aku untuk menjauhinya. Jadi nak jauh daripada batil itu terlebih dahulu kena batil itu dilihat sebagai batil terlebih dahulu. Okey. Jadi insya-Allah pada masa akan datang, okey, sepintas lalu saya nak sebut ke, apakah contoh ilmu alat yang perlu ada pada seorang mufassir. Jadi
para ulama tafsir yang ada ni boleh memadan-madankan. Bila saya senaraikan nama-nama ni, oh ada alhamdulillah, ada alhamdulillah, tik-tik ada. Layaklah anda sebagai seorang mufassir. Ya, sepaling tidak ada 15 ilmu alat yang perlu ada pada dia untuk dia boleh menafsirkan, sama ada maksur ataupun rafi. Saya sebut je secara lalu. Contohnya apa dia? Ilmu alat yang dia kena ada, ilmu lughah, sehingga dia dapat membezakan satu makna, satu perkataan pada makna-makna berbeza. Sebab bahasa Arab macam juga bahasa Melayu, bahkan lebih dalam, satu perkataan banyak makna. Contohnya faslun, apa makna faslun? Satu fasal. Faslun juga makna kelas. Faslun juga makna season. Banyak, ada 5-6 makna. Jadi sebab tu dia kena mahir tentang apa maksud bila dia sebut tu. Ini makna kelas ke? Ini makna musim ke? Ini makna pasal ke? Maka sebab tu, kalaulah kita ada, alhamdulillah tuan-tuan boleh tikkan satu. Alhamdulillah. Nampaknya kamu ni munafik. Nak sebut 14 lagi pun masalah lah. Ya, nak membezakan. Sebab itulah semua yang saya katakan, saya lebih suka ya, kita semua bila belajar. Sebab dalam hadis yang sahih, Nabi SAW menyebutkan, inna min asyratis sa'ah ayyaltamisal ilma indal asariyah. Di antara tanda kiamat nak datang adalah apabila seseorang itu mengambil ilmu daripada orang-orang kecil. Kita ada ulama besar zaman dulu, tetapi kita tolak, kita buang. Bahkan kadang-kadang kita marah, kita benci pun ada. Dan kita ambil ulama yang kita kata ulama besar, tetapi di sisi ilmu sebenarnya asarir, orang kecil. Itu kata Nabi tanda kiamat. Jadi sebab tu kita duduk ni, marilah kita terus melanjutkan apa yang ulama-ulama besar dahulu telah bincangkan. Contohnya Imam Asy-Syafi'i lah contoh. Orang Quraisy, maknanya paling mahir cakap, memahami Quran yang turun dalam bahasa Quraisy. Quran tu Arab tu berbanyak sekte dia, tetapi Al-Quran ini turun dalam bahasa Quraisy. Dan Imam Syafi'i orang Quraisy. Dan tak cukup dengan itu, dia belajar kepada pakar bahasa, satu kabilah yang pakar tentang bahasa Arab itu sendiri. Maka Imam Asy-Syafi'i menghabiskan masa mudanya belajar tentang bahasa Arab, walaupun dia tak ngaji tak apa dah, tetapi dia belajar kepada kabilah itu. Masya Allah, cuba bayang. Tiba-tiba kita tak payahlah dia. Tiba-tiba kita ni orang Banjar ni. Masya Allah. Ya, itu masalah lah kadang-kadang semua yang saya kata. Kita duduk dalam kelas yang semua yang saya hormati ni, baik kita duduk sebab kita tak nak hadis Nabi itu berlaku. Baik. Yang kedua, ilmu nahwu. Ilmu nahwu, grammar. Grammar. Jadi dia kena ada ilmu grammar, ilmu i'rab, ilmu tentang ahwal baris-baris ayat Quran. Ya. Ahwal baris. Kenapa baris ni? Nanti kita akan bincang kenapa daripada Quran asal zaman ditulis pada zaman Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar itu tidak ada baris. Tetapi Sayyidina Ali baru memberi baris. Dulu tidak ada baris. Ya. Apalah Sayyidina Ali kan buat-buat. Nabi tak suruh pun dia buat kan. Patutnya malah ada baris kan. Sebab tu Masya Allah dengan ijtihad Sayyidina Ali, maka dibariskan baris bawah kasrah sin sukun bis min kasrah la fatah alif mad mim la kasrah ra syarah fatah sukun hir min fatah alif mad man kasrah ra syarah fatah sukun hir, sampai kita belajarlah alif di atas a ba. Itulah contohnya. Ada baris, tak ada baris apa jadi agaknya? Tengok dalam Quran cantiknya, tapi nak baca pun tak boleh. Bahkan jadi apa? Salah. Tertukar takir dan akhirnya menukar nakir makna dia. Okey. Kemudian saya sebutlah apa ilmu yang kena ada, ilmu saraf, ilmu pecah-pecahan, ilmu pecah-pecahan yang kita dah baca fa'ala yaf'alu fa'lan fa'ilun maf'ulun if'ala tafa'al in fa'ala yaf'il in fi'alan tafa'al tafa'al tafa'ala tafa'alu tafa'ul mutafa'il mutafa'alu in fa'ala in taba'ada. Kan banyak daripada pecahan-pecahan itu. Maka kena ada. Ya, sebahagiannya nampak macam angguk-angguk tu macam ada lah tu, Masya Allah, Alhamdulillah ya. Dah boleh right lah insya-Allah. Ya.
Kemudian ilmu ishtiqaq. Ilmu ishtiqaq adalah faham tentang kata dasar salah satu makna itu. Oh, ini menjadi perbahasan penting dalam tafsir. Contohnya nanti kita jumpa Allah. Apa asal kalimah Allah tu? Macam kita bincang apa? Tafsir ataupun takwil. Apa maknanya? Apa pecahan daripada apa perkataan itu? Oh, itu ilmu yang ilmu ishtiqaq. Kemudian ilmu ma'ani, ilmu bayan, saya sebut saya, ilmu badi', ilmu qiraat, ilmu aqaid, dia kena faham akidah baru boleh baca Quran. Ilmu usul fiqh, dia faham tentang usul fiqh. Dia faham tentang asbabun nuzul, kenapa turunnya Al-Quran. Dia kena faham ada ayat itu nasikh dan mansukh. Dia faham tentang fiqh, dia faham tentang hadis. Ya, nampaknya alhamdulillah ya, ada yang separuh, ada yang 3 suku. Jadi sikit-sikit lagi dah nak tambah kan. Jadi masya-Allah jauh kan. Jadi sebab tu nampaknya tak payahlah kita menghabis masa, maka ambil apa yang dah dibahaskan. Untuk supaya jangan kita kononnya kita rasa kita nafsi yang betul tetapi kita paling salah. Maka sebab itu semua yang saya katakan itulah contoh-contoh ilmu alat yang kena ada. Ilmu alat yang kena ada. Dan orang yang tidak ada ilmu alat, kita tidak boleh halang. Tuan-tuan, apabila kita jalan kat highway, tiba-tiba pancet tayar. Pancet tayar. Apa alat yang kena ada untuk buka tayar dan ganti tayar? Apa alatnya? Jack. Cuba bayang kalau tak ada ilmu alat tu dan kita buat. Nak buka skru tu, kan? Pakai gigi. Contoh, itulah contoh ilmu alat yang ada pada ulama, yang tak ada pada kita. Sebab tu masya-Allah duk tengok je tayar tu, masya-Allah kan. Duk nangislah tepi tu kan. Tepi jalan tu. Dan ilmu alat yang contoh 14 yang saya sebutkan tadi adalah ilmu yang ada dalam dada mereka. Maka sebab tu mereka terjun dalam penafsiran dan mereka menafsirkan, dan kita mengambil manfaat daripada penafsiran mereka. Yang bahayanya hari ini orang tak ada ilmu alat tetapi dia rasa bahawa dia boleh. Itulah bahaya tu. Ya. Dan apatah lagi kita duduk akhir zaman ni tak berhadapan jumpa ramai ulama-ulama muktabar untuk kita bandingkan. Dan sebab itulah kita rasa bahawa sikit-sikit apa yang kita ada di kalangan orang jahil, maka nampak terror sangatlah. Nampak terror gilang-gemilang lah, masya-Allah, bintang kejora lah, masya-Allah. Tetapi rupanya lilin saja saat matahari tak ada. Ingat bintang kejora. Dan bila datang lampu je sikit, habis blackout, apa jadi pada lilin? Tak, belum lagi bintang dan matahari. Jadi sebab tu ulama dahulu zaman keilmuan menurut dipegang oleh Ahlussunnah adalah ilmu itu hebat di satu masa. Sebab tu Imam Bukhari itu hebat, Imam Syafi'i itu hebat. Mereka-mereka dulu hebat. Dan kemudian kita mengambil makin turun macam tu. Piramid yang terbalik. Ya. Dia bukannya walaupun hebat, walaupun kita pada hari ini berkesempatan ambil Imam Bukhari, tetapi memahami itu satu persoalan yang lain. Allah. Soalan, kalau ada persoalan ataupun nak dibincangkan bersama. Takut. Saya pun kadang-kadang saya cakap, kadang-kadang temis. Saya rasa word saya dah cukup. Ya? Dan saya bagi kesempatan lah kalau ada yang tak jelas daripada apa yang saya sampaikan tadi. Jom kita ambil 3-4 minit untuk penjelasan. Alhamdulillah, sejuk hati ya. Sebab kadang-kadang betul, jangan maksudnya ada benda yang saya kadang-kadang orang kata apa? Cakap, saya rasa dah sampai maknanya tetapi belum sampai. Boleh Ustaz ulang balik tu tak? Yang patut dia ada oleh Ustaz Furi tadi. Okey, yang 14 tu saya rasa jadilah sebab siapa yang nak tolong saya tu kata tu nak tolong saya. Kalau benda yang macam ni, fakta yang macam ni, kalau saya cerita pun nanti tentu Ustaz yang 3 tadi apa? Jawabnya tak habis. So kita senarai, nanti kita bagi. Betul yang macam tu ada seorang nak tolong saya. Benda macam tu sebab just orang kata apa ni? Untuk general knowledge. Channel kita tak tahu pun tak apa, tapi kita tahu punya. Wow. Ulama tafsir tu yang kita nak bernaung di bawahnya kita baca. Okey. Sebab kita kena ingat ya, tafsir dalam ilmu hadis sendiri, kenapa pandangan atau kitab itu menjadi masalah?
berdasarkan kepada apa anutan kefahaman si penafsir itu. Mungkin dia seorang Syiah, dia mungkin seorang Khawarij, dia mungkin seorang Qadariyah contohnya, dan dia itu dikenal pasti menafsirkan. Maka pada ketika itu di kalangan ulama Ahlussunnah menamakan dia sebagai tafsir yang mazmum. Jadi sebab tu tapi hari ini agak mudah sebab dalam internet pun contoh dia pecahkan tafsir Ahlussunnah, tafsir Syiah. So janganlah kita mengada-ngada, oh anda nak kaji lah tafsir Syiah ni, kerana dia memang termasuk dalam mazmum, kerana sumbernya tadi, sebab dia tak pakai sahabat. Macam mana dia boleh menafsirkan seperti yang dinak oleh kita? Jadi itu contoh ya. Jadi kalau dalam tu senarai itu banyak. Dan contohnya contoh ya. Contohnya seperti tafsir Kasyaf sebagai contoh yang daripada golongan Mu'tazilah ataupun contohnya begitu ya. Tetapi kita tengok kadang-kadang digunakan sebab ulama menggunakan juga dalam Kasyaf kata, sebab dia ulama itu dia tahu mana satu boleh pakai, mana satu tak boleh pakai. Sebab tu kadang-kadang mereka ini menggunakan juga. Jadi sebab tu bagi kita orang awam lebih baik bersandar pada kitab yang besar yang macam ni supaya tak menjadi beban untuk membuat klasifikasi tentang mazmum dan mahmud. Mazmum dan mahmud. Okey, Allah a'lam. Okey, semuanya dalam acara balik ya. Okey, ni juga nak kena ada catat. Nanti kita boleh share sama-sama untuk kelas kita. Bagi-bagikan tugas. Allah. Okey, saya baca. Okey, apa kata saya baca dan kita ikut? Boleh ke? Sebagai adik-beradik sama-sama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tak dengar pun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Amin. Dikit je kan itu Allah. Tak sangat nak pada. Alhamdulillah ya. Baik, semua yang saya katakan saya cukuplah sekali itu untuk pertemuan pada kali ini. Kita ada lagi satu rasanya minggu depan. Saya rasa saya nak masuk pada ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, mengikut adab Allah Subhanahu wa taala, fa idza qara'tal Quran fasta'iz billah. Tapi jangan risau kitab tu, nanti lepas tu kita mula dengan basmalah, baru kita jumpa dalam kitab Tafsirul Jalalain. Adapun ta'awuz hanya untuk adab. Adab bila kita nak baca Quran, maka Allah kata fasta'iz billah. So kita syarah dulu tentang a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi ingatkan saya akan datang mukadimah kita makin hampir kepada membuka kitab kita, maka kita mulakan dengan insya-Allah ta'awuz, ya ta'awuz. Yani a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saya sudahi dengan ampun maaf, ya. Saya sudahi dengan ampun maaf. Saya cakap sepintas lalu tapi saya mintanya dengan jujur. Saya cakap, saya sebut mungkin ada tersinggung dengan saya, ya, perkataan saya, akhlak saya di hadapan semua yang saya muliakan, maka saya dengan penuh rendah diri memohon maaf kepada semua yang saya kasih sekalian. Yang benar datang daripada Allah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Janganlah tergolong dalam golongan yang menolaknya. Yang lemah daripada diri saya, terus tolak. Ya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum li sa'iril muslimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.